Assalamualaikum pendengar misteri netizen Kisah kali ini dihantar oleh Adan Rashadi Yang menceritakan kisah seram rakannya Kejadian ini berlaku di rumah rakannya Hambali Hambali ini duda dan mempunyai seorang anak lelaki yang tinggal bersamanya Naim Berumur 4 tahun bekas isterinya meninggalkan dia dan anaknya kerana lari mengikut lelaki lain. Kebiasaannya, Hambali menghantar anaknya ke rumah pengasuh dan mengambilnya kembali apabila pulang dari pejabat. Naim seorang anak yang comel serta petah berkata-kata. Kadangkala, aku dan isteri akan membawa Naim untuk dibawa berjalan-jalan kerana kasihan melihat anak kecil itu yang belum mengerti apa-apa akibat perpisahan ayah dan ibunya itu tambahan pula aku dan isteri belum mempunyai zuriat naim pula tidak banyak ragam dan selesa ketika mengikut kami satu malam ketika hambali sedang nyenyak tidur di kamarnya dia terjaga kerana mendengar suara naim memanggilnya dari bilik anaknya itu. Memang anaknya itu lebih gemar tidur sendiri di biliknya yang dipenuhi dengan patung permainan sejak berumur tiga tahun lagi. Abah, Abah. Panggil Naim lagi. Ya, adik. Kejap ya. Sahut Hamali lalu turun dari katil dan keluar dari bilik terus menuju ke bilik Naim dibukanya pintu bilik Naim dan mendapatkan anaknya yang berselubung dengan berselimut dilihatnya Naim berselubung sambil menggigil Hamali kemudiannya duduk di kepala katil sambil mengusap kepala anaknya dan meletakkan belakang jarinya ke dahi Naim untuk memeriksa sama ada anaknya itu demam atau tidak tak panas dan tak sejuk kenapa ni dek? Tanya Hambali dengan lembut sambil mengusap-usap kepala anak tunggalnya itu. Abah, adik tak boleh tidur. Jawab Naim. Perlahan saja suaranya malam itu. Hambali melihat jam di dinding. Sudah pukul 2 pagi. Tidak pernah lagi anaknya berperangai seperti malam itu. Bilik anaknya telah dipasang alat penghawa dingin. Jadi, tidak mungkin Naim berasa tidak selesa sehingga membuatkannya tidak dapat tidur. Kenapa adik tak boleh tidur? Adik nak tidur dengan abah ke? Tanya Hamali dengan nada memujuk. Ada orang di bawah kata adik. Jawab Naim berderau darah Hamali. Terkejut dengan mendengar jawapan dari anaknya itu, dia melihat di sekeliling ruang bilik anaknya yang dipenuhi patung mainan. Selamat tiada benda yang menyeramkan fikirnya dalam hati ish adik ni tak ada apa-apalah Abah rasa adik mimpi ni pujuk Hamali kembali Abah tak tengok lagi mana Abah tahu kata Naim sambil memandang wajah Hamali dia senyum lalu turun untuk memeriksa di bawah katil anaknya itu diselaknya cadar yang menutupi katil itu ke atas alang kata kejutnya Hamali ketika itu apabila melihat satu sosok tubuh di bawah katil Naim itu. Dan lebih memeranjatkan Hambali adalah sosok di bawah itu menyerupai anaknya Naim. Amat-amat menyerupai Naim. Sedang berpeluk tubuh serta memandang tepat ke arahnya. Abah, ada orang atas katil adik. Kata Naim yang berada di bawah katil itu sambil menangis dengan menggeletar ketakutan. Hamali yang terkejut melihat semula ke atas katil. Kosong. Dia lantas menggapai tangannya ke bawah katil untuk menarik anaknya keluar. Tetapi tangannya tidak sampai untuk menyentuh Naim. Dia melihat kembali ke bawah katil untuk memastikan kedudukan anaknya. Kali ini Hamali terkejut besar. Di bawah katil juga kosong. Dia mengundurkan ke belakang dan berlari masuk ke biliknya. Dengan cepat dia menguncikan pintu Membuka lampu lalu duduk menyandar di pintu biliknya Kara yang mengunsingkan dia ketika itu adalah Di mana anaknya yang sebenar Jikalau kedua-dua orang Naim tadi menghilang begitu sahaja Hambali mencapai telefon bimbitnya Dilihat satu mesej yang belum dibacanya Mesej itu daripada aku petang tadi Hello geng. Naim aku bawa balik kampung isteri aku. Dua hari okey. Sama membujang. Hamali mengurut dada tanda lega. Tetapi dia masih dia belenggu rasa seram. Malam itu dia tidak tidur sampai ke pagi kerana memikirkan siapa yang bersamanya di dalam bilik Naim. Selepas dari kejadian malam itu, Hamali akan tidur bersama dengan anaknya. Dan setiap kali aku dan isteri membawa keluar Naim lebih dari sehari, dia akan tidur di pejabat. <SILENGALAN>